Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Example yang berikutnya adalah daripada pasir Jun 2019. Okay. So, soalan yang sama, dia suruh kita tentukan output daripada Q1, flip-flop yang pertama, dan Q0, dan juga nilai Y. Okay, nilai Y ni datangnya daripada XOR punya output ni. Okay, so kita analisis dulu each flip-flop. Okay, kita ada Q0 dengan Q1. Okay, so Q0 is D flip-flop. Okay. So kita tengok dekat D flip-flop ni, dia ada preset and clear. Tapi both preset and clear ni active low. Okay. Asynchronous input. Oh, nama tinggal pula. Active low. Okay, active low, asynchronous input, preset and clear. Okay, but both set to 1. So maksudnya kalau dua-dua set to 1, okay, dua-dua are not active. Okay, both are not active. So this one dia akan jadi synchronous. Synchronous input. Okay, maksudnya kalau synchronous input, okay, synchronous input, output determined by first, kena tengok clock. Okay, second kena tengok, second kena tengok flip flop punya input. But these two kita kena buat lah dia punya characteristic equation. Okay, kenapa saya kata bila preset and clear both set to 1, both are not active. Okay, so kita tengok balik lah truth table. Truth table active low preset and clear. Okay, tengok pada gambar ni lah, dulu set pada 1. Okay, we have preset and Q. This one is active low, 0, 0. 0, 1, 1, 0, 1, 1. So kalau 2, 2 kosong, maksudnya 2, 2 active. So this is invalid. Q, if 0, 1, Q1, 1, 0 is a 0. 1, 1, dia akan jadi synchronous input. Okay. So this one bear in mind lah. Okay, example sebelum tadi December 2019. Okay, yang ni adalah active high preset and clear sebab tak ada bubble. Okay, but for this example dia ada bubble, maksudnya dia adalah active low, and then dia dah set 1, 1. So maksudnya bila 1, 1, dia akan jadi synchronous input lah. So maksudnya output ditentukan oleh clock dengan flip-flop ni input, tapi kena buat characteristic equation. Okay, so tu untuk Q0, and then kita analysis pula untuk Q1. Okay, so Q1 is JK flip-flop. Okay, JK flip-flop. Okay, lupa pula. Untuk D flip-flop, nilai flip-flop punya input datangnya daripada X. Okay, this one. So maksudnya nak tentukan Q0 awak tu kena tengoklah nilai X. Okay. And then D flip-flop ni dia is a positive edge clock. Okay, dia trigger kat positive edge. Okay, so Q1 is a JK flip-flop. Okay, positive edge clock. Okay, positive edge clock. And then kita tengok ada, dia pun ada preset and clear, active low, tapi dua-dua set pada 1. Okay, so maksudnya active low.
30 synchronous input, preset and clear. Okay, both set to one. So dua-dua tak aktif lah, not active. So dia akan jadi synchronous input, same case dengan flip flop, di flip flop. Okay, alright. Okay, setelah analisis, and then okay lagi satu, okay nilai J. Okay, nilai J, J value come from Y, which is equals to, okay, analisis betul-betul, Q0 XOR dengan Q1. Q0 XOR Q1. Okay, J value. And then K value, K is always 1. Okay, dia dah set sama dengan 1. Okay. So step yang pertama, kita kena labelkan lah awak punya clock ni. Semuanya both are positive edge clock. So positive edge clock like this. Okay. From low to high. Low to high. Okay. So labelkan lah. Ni clock 1, clock 2, 3, 4, 5. Lepas tu labelkan. Sebab this one is 100% synchronous input. So labelkan dia punya clock. Okay. Dekat input. Okay. So terus label saja. Okay. And this one saya panggil air hujan lah. Okay, labelkan dia ada 5 clock. Okay, right. Okay, and then baru kita buat timing diagram ni lah. Okay, seterusnya kita akan buat dulu untuk Q0 lah. Okay, Q0 punya, Q0 is a D flip flop, and then characteristic equation dia this one. Qn plus 1 equals to D. Okay. Saya buat kat bawah ni. Q0 plus is a next state lah. Equals to D. And then D equals to X. So, dia jadilah. Q0 plus equals to X. So, untuk D flip-flop, dia direct. Okay. So, any value of input will be, this is for D flip flop, okay, will be transfer as output. So untuk Q0 tak perlu buat characteristic equation ataupun table clock tu sebab dia direct. Kalau X kosong, Q dia akan kosong. Okay. So dalam soalan ni dia dah mention assume initial output equals to 0. Okay, so untuk Q0 sebelum sampai clock is a 0. Okay, clock dah sampai, nilai X dia 1. So daripada 0 dia akan turn naik 1 lah. Sebab ni D flip flop. Okay, output remain the same until the next clock pulse. Okay, output dia sama 1. And then clock nombor 2 dah sampai, nilai dia 0. So kita akan dari 1 turun bawah. Okay, so 0 sampai clock yang berikutnya. Okay, clock yang berikutnya is a 0. So samalah, 0 sampai clock yang seterusnya, and then clock yang seterusnya sampai jadi nilai 1. So dia akan naik, dia akan naik 1. Okay, output remain the same walaupun ada perubahan pada input. 0 kan, sebab apa, clock tak sampai lagi. So clock dah sampai, baru dia tengok nilai input flip flop. Okay, oh, sorry, dia 0. So dia akan turun bawah. Okay, alright. So Q0 settle sebab
Q0 is a D flip-flop. Okey, untuk D flip-flop. Okey. Apa-apa nilai input? Okey, apa-apa nilai input? Okey, any value of input will be transferred as output. Tapi kena tunggu clock lah. Okey. Need to follow clock. Selagi clock tak sampai, okey, tak boleh transfer input. Okey, alright. Tak boleh transfer input sebagai output. Okey, seterusnya kita akan tengok pada Q1. Q1 is a JK flip flop. Okey. So Q1. Okey, Q1. Q1 punya characteristic equation is a JQ1 bar plus K bar Q1. Okey. Dalam case kita J equals to Y equals to okey Q1 X or Q0 while K equals to 1. So equation dia akan jadi Q1 plus equals to Q1 X or Q0 darabkan dengan Q1 bar plus 1 bar darabkan Q1. Okey, 1 bar akan jadi kosong lah. So equation dia akan jadi Q1 X or Q0 darabkan Q1 bar untuk Q1 plus. Okey. So untuk soalan ni pun sama, kita akan assume initial output Q1 equals to 0. So label dululah. Okey, label siap-siap. Okey, lepas tu baru kita buat characteristic equation untuk setiap clock. So kena buat develop table lah. Okey. So clock, lepas tu kita masukkanlah Q1 plus Q1 X or Q0 darabkan Q1 bar. So kita buat dulu untuk clock yang pertama. Okay. So untuk clock pertama, Q1 tengok nilai sebelum clock tu sampai, which is 0. Okay, 0 X or Q0 pun 0 darabkan dengan Q1 bar. Q1 bar kosong, dia akan jadi 1 lah. Okay. So this one awak kena recall balik lah. Kena recall proof table untuk X no. Okay. X or, sorry. TT for X or. So A, B, F. Okay. 0, 0, 0, 1. 1, 1, 1, 0. Okay. So untuk X or, kalau input sama, kosong. Terbalik lah ni. 1, 1. Kalau input berlainan dia akan 1. So 0 XO 0 dia akan dapat 0. Okey, so 0 darab dengan 1 dia akan dapat 0. So untuk clock pertama untuk Q1, so this one will be 0. Okey. Alright. Okey, seterusnya kita buat untuk clock 2. Okey, clock 2 Q1 plus equals to Q1 plus X or Q0 darabkan dengan Q1 bar. Okay. So Q1 ambil nilai sebelum clock 2, which is a 0. Okay, 0 X or Q0 1 darabkan dengan Q1 bar. Kosong je jadi 1 lah. Okay. So 0 X or 1 dapat 1. Okey, 1 darab 1 akan dapat 1. Okey, untuk clock 2, Q1 akan dapat 1 sampai clock 3. Okey, alright. So untuk clock 3, okey, Q1 plus equals to Q1 X or Q0 darab Q1 bar. So Q1 ambil nilai sebelum clock 3, which is 1 X or Q0 0. Q1 bar is a Q1 bar is a 1, so jadi kosong. Okay, kosong. Eh sorry. 1 darab kosong akan dapat kosong. So dia turun balik. Dia turun balik 1 kosong. Okay. Until clock 4. Alright. Okey, clock 4. Okey, clock 4. Okey, ambil nilai Q1 sebelum
clock 4. 0 XOR 0 darabkan Q bar 1 is a 1. Dia kosong tapi bar kan dapat 1. Okay. So this is 0 times 1 will be 0. Okay, untuk clock 4 nilai Q1 adalah 0. Okay. And then untuk clock 5. Okay, clock 5 Q1 dia adalah 0. Okay. XOR 1 darabkan dengan Q1 bar is 1. Q1 bar is 1 equals to 0 XOR 1 1 1 darab 1 akan dapat 1. Okey, untuk clock 5. Okey, untuk clock 5 dia akan naik 1. Okey. Okey, ya, ini belum siap lagi lah sebab ada Y. Y straightforward saja. Okey, sebab Y equals to Q1 XOR dengan Q0. So just terus tengok nilai Q1 Q0 dekat timing diagram dan dapatkan nilai Y. Okey, Q1 Q0 0 0, both 0 0, so F dia sama, Y sama 0 lah. Okey, 0 and then 0 1. 0 1 naik 1. Okey, naik 1. 1 0 pun naik 1. Tiba-tiba 0 0. So dia turun. Dia akan turun 0. Okey. Turun 0. And then 0 1 naik 1 balik. Naik 1 balik and then 1 0. Okey, 1 0 dia akan remain 1. Sorry. 1 0 dia remain 1. Okey. So, inilah final answer dia. Kalau ikutkan example ni, mudah sikit lah berbanding example yang sebelum ni. Okay, if tak faham, try to replay video ni banyak kali and then fahamkan dulu. And then, lepas tu try buat sendiri. And then boleh check jawapan dekat dalam video ni. Okay, thank you.